Dajjal sudah pun keluar. Ya, Dajjal sudah pun keluar. Apa yang sedang dilakukan oleh Dajjal, saya boleh jawab. Bayangkan, Imam Mahdi itu kuat, boleh menang dalam peperangan Malhamah Al-Kubra, tetapi bila mana Imam Mahdi bertemu dengan Dajjal, Imam Mahdi tak mampu. 3 tahun sebelum keluarnya Dajjal, makna dia 3 tahun itu adanya Imam Mahdi. Kerana pada fasal Imam Mahdi memerintah, seluruh orang Islam ada makanan yang cukup, ada minuman yang cukup. Seluruh orang Islam sangatlah gembira dengan pemerintahan Al-Mahdi. Tetapi 3 tahun sebelum keluarnya Dajjal, Allah mengarahkan bumi dan langit supaya didatangkan kemarau, yang menyebabkan berlakulah kemarau berpanjangan selama 3 tahun. 3 tahun tanaman susah nak tumbuh. Langit tidak akan menurunkan hujan walaupun setitis. Doalah banyak mana, solatlah minta hujan banyak mana, takkan turun. Apa berlaku kepada binatang? Binatang akan kurus. Makanan tidak ada, kita akan sembelih binatang, kan? Dan kemuncak kepada hari keluarnya Dajjal pada tahun yang keempat, kata Nabi, kalian akan mendapati satu bumi ini tidak ada makanan, satu bumi tidak ada minuman. Sebab itulah kata guru kami, boleh jadi sebelum dekat sangat keluarnya Dajjal, seorang jiran akan membunuh jirannya, seorang adik akan membunuh abangnya, seorang ayah boleh jadi membunuh adik-beradiknya, semata-mata kalaulah di rumah jirannya ada sekeping roti, maka dia akan ambil sekeping roti itu untuk diberikan kepada anaknya yang sedang kelaparan. Sekeping roti, kata guru kami dekat Mesir dulu, sekeping roti lagi mahal daripada RM1,000. Sekeping roti pada zaman itu lagi mahal daripada RM1 juta. Sebab apa? Duit banyak, makanan tidak ada. Ucapan pertama Dajjal, wahai manusia, siapakah di antara kamu yang nakkan makanan dan nakkan minuman? Maka ramailah yang pergi kepada Dajjal. Kerana ketika itu bila mana Dajjal keluar, dia tidak ada lagi kecatatan padanya. Tidak ada cacat. Matanya 2 lagi, hidungnya 1 lagi, mulutnya 1 lagi. Sempurna macam manusia. Seluruh manusia tertumpu kepada Dajjal, semata-mata nakkan makanan, nakkan minuman. Maka mereka pergilah bertemu dengan Dajjal. Bila mana Dajjal mengarahkan langit supaya menurunkan hujan, Dajjal memberi isyarat kepada tanah supaya dikeluarkan makanan. Ketika itulah ucapan pertama Dajjal, alastu bi rabbikum. Ketika itulah Allah membutakan sebelah matanya, dan mata yang buta itu terjuntai keluar. Seperti mana kita tengok sebiji anggur yang terjuntai keluar, begitulah hodohnya mata Dajjal. Sebab itulah bila mana ucapan pertama Dajjal, alastu bi rabbikum, orang yang beriman tadi, Allah memberi kelebihan kepada mereka. Mereka boleh melihat tanda kaf, fa dan ra pada dahi Dajjal. Bila mana dia nampak tanda kufur pada dahi Dajjal, maka mereka meninggalkan tempat itu. Yang tinggal ketika itu adalah orang yang kafir. Yang tinggal ketika itu adalah orang yang munafik. Yang tinggal ketika itu adalah orang yang fasik. Kenapa? Fasik ni siapa? Fasik ni orang Islam, tapi banyak yang dosa kepada Allah dan mereka tidak pernah minta ampun kepada Allah. Masuklah dalam golongan yang fasik. Mereka tidak akan nampak tanda kufur pada dahi Dajjal. Subhanallah. Kata guru kami, apakah ciri-ciri mereka yang fasik? Main futsal tak tutup aurat, fasiklah. Tinggal solat 1 kali dengan sengaja, fasiklah. Selagi mana tidak minta ampun kepada Allah, selagi itulah masuk dalam golongan yang fasik. Mereka tidak akan nampak tanda kufur pada dahi Dajjal. Seluruh orang beriman berzikir kepada Allah, kenyanglah mereka. Seperti mana kenyangnya kita makan nasi kandar pada hari ini, begitulah kenyangnya. Cuma rasa tak ada lah kot. Tapi orang fasik, bila mana mereka berzikir, tak kenyang-kenyang. Kerana kekurangan orang fasik, mereka tidak akan nampak tanda kufur. Dan kekurangan orang fasik, mereka tidak akan kenyang bila mana berzikir kepada Allah. Kalaulah si suami itu seorang yang taat kepada Allah, kalaulah isterinya selalu mengumpat, kalaulah isterinya mengadu domba, kalaulah isterinya asyik sibuk pasal gosip sana, fitnah sini, selagi mana tidak minta ampun kepada Allah, selagi mana tidak minta maaf kepada fulan yang dia fitnah, selagi itulah masuk dalam golongan yang fasik. Maka si isteri itu tidak akan nampak tanda kufur pada dahi Dajjal.
Si isteri itu tidak akan kenyang bila mana berzikir kepada Allah, dan si isteri itu akan menyangka lelaki Dajjal itu adalah sang penyelamat. Maka ketika itulah akan bercerai suami isteri. Keluarga akan berpecah ketika itu. Kalau dalam ahli keluarga kita ada yang tak solat dengan sengaja, ada yang tak tutup aurat, berpecah. Kerana kata para ulama, pada zaman Dajjal hanya ada dua kumpulan sahaja. Kumpulan pertama, orang betul-betul beriman kepada Allah. Kumpulan kedua, mereka beriman kepada Dajjal. Siapa? Orang kafir, orang munafik dan orang fasik. Dan kumpulan yang beriman kepada Dajjal ini, kata Nabi, panggilan mereka kepada Dajjal adalah Tuhan. Sekali manusia beriman kepada Dajjal, selama-lamanya lah mereka akan mati dalam kufur kepada Allah. Bila mana Nabi Isa membunuh Dajjal, arahan kedua Nabi Isa kata, bunuhlah seluruh pengikut Dajjal. Maka dalam kalangan itu, kalau ada ahli keluarga kita, maka matilah ahli keluarga kita. Sebab itulah berlaku satu hadis lain. Siapa? Ada kumpulan kafir menyorok di belakang pokok batu, dan pokok batu itu akan bercakap, wahai mukmin, di belakang aku ini adalah orang kafir, datanglah bunuh mereka. Itu akan berlaku bila mana Dajjal sudah pun mati. Sebab itulah boleh kita doa kepada Allah supaya Allah tak ketemukan kita dengan Dajjal. Kita doa kepada Allah supaya Allah tak sampaikan kita dan keluarga kita dengan fitnah Dajjal. Boleh, tak ada masalah.